Kenal pasti semua sudut tirus, sudut cakar dan sudut tepat dalam gambar rajah di bawah. Mari kita ingat semula apa sebenarnya sudut tirus, sudut cakar dan sudut tepat. Sudut tirus ialah sudut yang kurang daripada 90 darjah. Saya akan tulis ia di bawah sudut tirus. Sudut tepat ialah sudut yang bersamaan dengan 90 darjah ataupun ukuran yang bersamaan dengan 90 darjah. Dan sudut cakar ialah sudut yang lebih besar daripada 90 darjah. Lebih besar dari 90 darjah dan kurang dari 180 darjah. Ataupun seperti ini, besar dari 90 darjah atau kurang dari sudut cakar dan sudut cakar kurang dari 180 darjah. Mereka tak tanya pasal ini, tetapi jika anda mempunyai sudut 180 darjah, ia akan membentuk satu garis lurus dan ia akan dipanggil sebagai sudut tirus. Kita mulakan dengan sudut tirus. Saya akan lukis sudut tirus warna ungu yang mana ia merupakan sudut yang kurang daripada 90 darjah. Cuba lihat di sini. Maklumat yang diberikan kepada kita ialah mereka telah menanda kotak ini. Kotak ini dan sudut di sini adalah sudut tepat. Jadi mari kita mulakan dengan sudut tepat kerana ia akan menjadi lebih menarik. Mereka memberitahu kita bahawa yang ini adalah sudut tepat. Kita sudah mengetahui salah satu sudut tepat iaitu sudut QAR di mana A ialah bucu. Anda boleh juga melabel ia sebagai sudut RAQ. Jadi sudut RAQ sebenarnya memberitahu kita bahawa ia adalah 90 darjah. Dan ada lagi satu sudut 90 darjah yang lain di sini iaitu QAT. Sudut QAT di sini dan sebab yang saya mengatakan ia adalah sudut tepat, jika anda lihat sudut QAR iaitu sudut ini di atas, kemudian anda gabung dengan QAT, anda akan membuat satu sudut tepat. Satu bulatan seperti ini, ia akan menjadi 180 darjah. Jadi, QAR adalah 90. QAT pun 90 dan cara lain pula ialah kerana mereka bersebelahan antara satu sama lain dan mempunyai persamaan iaitu persamaan sudut bersebelahan. Dan jika anda letakkan dan lihat sudut luaran mereka, anda boleh panggil kedua-dua sudut ini sebagai sudut tambahan. Sudut tambahan ataupun sudut di mana ditambah menjadi 180 kedua-duanya. Definisi lain untuk sudut tambahan, bila ia ditambah semua akan menjadi 180. Oleh jika di atas ini 90, sudut yang lagi satu akan menjadi 90 darjah juga. Baiklah, mari kita lihat pula sudut tirus. Baiklah, sudut tirus. Kerana ia akan memberi banyak maklumat. Oleh kerana seluruh sudut ini, jika QAT adalah 90 darjah, mana-mana sudut yang ditambah dengan QAT mestilah kurang dari 90 darjah. Sebagai contoh, QAP, sudut di sini, ukuran sudut ini kurang daripada 90 darjah. Kerana bahagian ini lebih besar daripada 90 darjah. Anda telah menambah dua sudut tepat di sini yang sebenarnya ialah 90 darjah. Jadi, kedua-dua sudut ini mestilah kurang dari 90 darjah. Jadi, ada satu sudut tirus iaitu QAP, sudut QAP
Dan satu lagi sudut tirus ialah sudut P, A dan T. Sudut BAT, dan kita tahu bahawa oleh kerana kita menambah kedua-dua sudut ini, ia akan menjadi 90 darjah. Setiap satu ini akan menjadi kurang dari 90 darjah. Kita andaikan sudut ini ialah 90 darjah. Sekarang kita cari sudut tirus yang lain pula. Atau ada lagi sudut tirus ke di sini? Sudut RAS nampak seperti sudut tirus. Atau... Dan kita boleh berasa lebih lega sedikit kerana ia kurang daripada 90 darjah. Jika anda kekalkan garis ini, jika AQ, anda kekalkan AQ kerana AQ adalah bayangan. Jika anda panjangkan ia begini, katakan anda mempunyai satu titik mitos di sini, iaitu X, sudut RAX. Ia akan menjadi 90 darjah. Jadi RAX akan kurang daripada itu, dan RAX mestilah kurang dari 90 darjah. Dan saya kira kita dah dapat semua sudut tirus di sini. Saya dah dapat semua, dan kita ada dua sudut tepat di sini. Dan sekarang mari kita fikirkan tentang sudut cakar. Sudut cakar ialah sudut yang lebih dari 90 darjah dan kurang dari 180 darjah. Salah satu sudut cakar, jika anda mula dari Q, QAS atau SAQ yang sememangnya satu, sememangnya sudut cakar, maaf. Kerana ia mempunyai 90 darjah dan ia lebih besar dari sudut yang tepat itu. Jadi SAQ, sudut SAQ adalah sudut cakar. SAQ. Okey. Saya teringin untuk mengatakan bahawa SAP ialah sudut tepat. Bahawa ia juga adalah sudut... Maaf, ia adalah sudut... Jika anda membuat garisan membulat seperti ini, 180 darjah... Saya perasan yang ini adalah sudut tepat kerana ia membentuk garis lurus dari dua bucu dari sudut ini. Ia membentuk garis lurus, saya tak akan masukkan SAP di situ. Sekarang sudut cakar yang lain dengan warna yang lain ialah R A dengan P. Ia mempunyai RAQ di dalamnya. Iaitu 90 darjah dan lebih besar dari itu. Dan mari kita lihat RAT ialah sudut tepat. Dengan itu, ia bukan sudut cakar. Adakah saya telah menjumpai semua? Ada yang tertinggal ke? Mari kita lihat. Yang ini adalah sudut tepat. Nah, saya ternampak satu sudut yang kosong di sini. Anda mempunyai sudut di sini. Dan sebab yang membuatkan kita tahu ia lebih dari 90 darjah ialah kerana kita ada satu titik mitos di sini, dan kita teruskan QA dalam arah ini. QA. Okey, itu dia. Dan kita akan tahu yang ia 90 darjah dan TAS akan lebih besar daripada 90 darjah. Dan jadi, TAS juga merupakan sudut cakar. Dan saya rasa kita sudah dapat semuanya. Biar saya lihat sekali lagi. Ya, itu dia, kita dah siap semuanya.